Rancangan Santapan Jiwa Mek Quran Time ini dibawakan oleh MFDM Group of Companies, 3Q Equestrian dan Fraser Valley Kuala Kubu Baru. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Syahadu la ilaha illallah, syahadu Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Apa khabar tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian? Kita bertemu dalam My Quran Time baca faham amal pada hari ini, pada hari ulang kaji, pada 14 Ramadan kita doakan Allah menerima amal kita. Kita sudah hampir di pertengahan Ramadan. Hari ini bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Tarmizi Abdul Rahman. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah, Fadhil Ustaz Fazrul sihat ya. Sihat alhamdulillah. Sudah ya? nak Uh, half apa ni, pertengahan, pertengahan ni? Pertengahan Allah, ya pertengahan saat ya pertengahan Ramadan masya-Allah masya-Allah pejam celik pejam celik Ustaz ya dan kita harapkan amal kita diterima betul. dan uh, separuh masa kedua ni oh, ini, uh, ini ada, adalah masa untuk kita memecut ke ya, hadapan untuk memastikan kita ingin ya. mendapatkan ganjaran sebesar-besarnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita hari ini mengulang kaji dengan ada tetamu istimewa Ustaz ya Masya tetamu Allah. istimewa di online kita ya betul seorang individu daripada Uh, mana D San? daripada konichiwa konichiwa <laughs> Jepun ya daripada Jepun <tongan> Jepang ya yang berada di Indonesia Betul, ya -s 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 -s. sebentar lagi kita akan berkenalan kita mulakan mm -hmm. dahulu majlis yep. kita pada hari ini dengan doa ringkas kita subhanakallahil Almalana illa ma 'allamtana <tongan> innaka antal alimul hakim rabbi zidni ilma sama-sama right. kita ingin berkenalan dengan tetamu kita pada hari ini cik Kaiji Kadir Wada Kaiji Kaiji. Kaiji. Ya, ya. Cik, Cik Kaiji. Kaiji. Assalamualaikum Cik Kaiji. Mm -hmm. Waalaikumsalam. Ya, alhamdulillah kita dapat bersama ya mendengar suara dan kita okay. nak uh, memerhati bagaimana ya. Apa khabar uh, Cik Kaiji di di mana sekarang ini? Sekarang di Tokyo. Di Tokyo. Oh, Tokyo. oh, oh. okey. Oh, di Tokyo dan uh, ber, ber, bertugas di Indonesia sebelum ini ataupun masih lagi? sekarang sudah pindah ke Jepang, Jepun, Jepun. Oh. Ya. Yeah. Tapi dari pada tahun 2019 sampai 2020 saya bekerja di Indonesia. Masya Allah, hmm. Subhanallah, Tabarakallah. Hmm. Ya. Oh. Menarik ya? menarik. Maksudnya yeah. sekarang berada di di Tokyo. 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 Oh, ada kata <laughs> Ya, ada kata Gusaimas. Masya Allah, Subhanallah. Masya Allah. Jadi teringin kita Ustaz Faz ya sampai ke ya. bumi Betul. matahari terbit Betul ini. Betul, nak ya. jejakkan kaki. Moga-moga satu hari nanti uh, dapat berjumpa bertemu dengan uh, saudara ataupun kita boleh uh, sebut Ustaz uh, Kaiji, Kaiji. insya-Allah taala. Insya-Allah. Insya-Allah. Subhanallah. Karena karena di luar musim musim sakura. Sakur. Sekarangnya muka. Betul, betul. Masya Allah. Masya Allah. Ya. Menarik ya. Ya, ya, ya. Itu yang kita bunga oh selamat. pengalaman itu kita nak kena rebut Ustaz ya ah. satu hari nanti insyaallah insya ya insya jadi Allah. terima kasih kepada uh, Cik Kaiji bersama mm -hmm. pada hari ini dan uh, untuk sesi ulang kaji pada hari ini kami ingin sama-sama uh, membawa kepada Cik Kaiji dan juga semua penonton-penonton yang ada untuk kita melihat pada halaman 471 terlebih dahulu bagaimana uh, kisah Nabi Yusuf ataupun nama Nabi Yusuf uh, muncul kembali di dalam Al-Quran pada ayat yang ke-34 halaman 471 21. Mari sama-sama kita baca dipimpin Al-Fadhil Ustaz Tarmizi dan kita akan lihat apakah pelajarannya dan sudah tentu kita ingin juga ber, mengetahui pengalaman Cik Kaiji yang sekarang ini berada di Tokyo bagaimana pengalaman kembali kepada agama fitrah kepada agama Islam ini sendiri dan aktif menyampaikan mesej ini kepada orang-orang di Jepun dan juga di Indonesia. Kita baca ayat 34 bersama Ustaz Tarmizi. Baik, terima kasih Al-Fatih yang kita hormati sahabat kita, saudara kita Encik Kaiji di Tokyo, subhanallah. Tak lupa pada ayah dan bonda, tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat Al-Quran yang dikasihi dan dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Moga-moga di 14 Ramadan ini, kita terus <coughs> diberi kekuatan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. <laughs> Maaf ya Encik Kaiji ya. Pagi-pagi <coughs> ah, ini biasalah. Kita nak Uh, apa moga-moga diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita terus uh, bersama mengimarahkan Ramadan al-Mubarak insya-Allah. Kita <coughs> nak mulakan bacaan kita di ayat yang ke-34 a uh, muka surat 471 <coughs> memulakan a uh, bicara kita dalam sesi ulang kaji pada hari ini insya-Allah. Kita baca sama-sama insya-Allah eh. Ya. <coughs> اعوذ بالله من الشيطان الرجيم <applause> ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك <applause> فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب صدق الله العظيم bacaan daripada ayat yang ke-34 yang menceritakan tentang bagaimana peristiwa rajul mukmin seorang individu yang beriman di kalangan pemimpin-pemimpin Firaun itu yang menyatakan mengingatkan kembali kepada sejarah bahawa Nabi Yusuf ya Yusuf itu sebelum ini sudah membawakan bukti-bukti dan apa yang berlaku ialah ada ramai di kalangan orang-orang yang yang ragu-ragu dan sehingga kan Nabi Yusuf ini sudah pun uh, pergi wafat ramai yang menyatakan bahawa tidak akan lagi dibangkitkan rasul seperti ini yang akan membawakan mesej untuk menuju kepada tauhid kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah sejarah Mesir, sejarah Mesir di mana ketika dipimpin oleh Nabi Yusuf itu sebenarnya Nabi Yusuf bukan sekadar memimpin bab keuangan tetapi juga membawakan bayinat, membawakan kebenaran sehinggakan ia diingatkan kembali kepada pemimpin-pemimpin istana di Fir'aun itu di kalangan tentera ataupun kuncu-kuncu Fir'aun Ustaz ya. Agar mereka jangan lupa sejarah. Jangan lupa sejarah bahawa kita pernah dipimpin oleh orang-orang yang ataupun oleh seorang pemimpin yang beriman. Bercakap tentang iman ini, kita ingin bersama dengan Encik Kaiji yang berada di Tokyo Ustaz ya. Ya, subhanallah. Kita nak bertanya kepada Encik Kaiji mungkin boleh ceritakan sejarah bagaimana Encik Kaiji daripada bumi matahari terbit ya. bagaimana ter apa berkenalan dengan hmm. agama Islam dan akhirnya memilih untuk berada dalam agama fitrah ini silakan cik hajid okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam Nama salam. saya ah uh -huh. uh, sekarang jadi saya mau ceritakan perjalanan sampai masuk Islam ya yeah. okey secara singkat ya <laughs> waktu saya jumpa agama Islam itu pada tahun 2015 Pra mm 10 -hmm. tahun yang lalu, okay. saya belajar di Brunei Darussalam sebagai exchange student. Di mana tu? Brunei, Brunei. Ya yeah, di Brunei, ya yeah, Brunei, Brunei Darussalam. Masya Allah. So, sebelum saya ke Brunei, saya tidak ada pengetahuan uh, benar terkait dengan agama Islam sama sekali. Mm -hmm. I have no idea what is Islam before I went. I went to the Brunei. Di Jepun. Uh, waktu itu setiap hari saya dengar berita jahat, the bad news tentang teroris dan ISIS di Timur Tengah. Tapi bila hidup dengan orang Muslim di Brunei, my idea, pikiran saya berubah. Setelah kembali ke Jepun, saya selalunya jumpa orang Muslim, mm -hmm. seperti orang Indonesia, orang Malaysia dan juga orang Brunei mereka hati ya hati heart, hatinya tenang kata yang baik lakukan yang baik jadi saya inspired oleh pengalaman itu karena itu saya menjadi tertarik pada Islam sendiri dan mau tahu lebih dalam apa yang diajarkan di Islam what's the teaching of Islam I was really interested Setelahnya saya sering eh, selalunya ke masjid atau jumpa kawan muslim untuk belajar Islam. Ya Alhamdulillah uh, uh, dengan bantuan kawan-kawan saya, ya Alhamdulillah uh, pada tahun 2017 saya masuk ke Islam. InsyaAllah, terima kasih uh, thank you very much uh, to Encik Kaiji ya yeah. terima kasih uh, berkongsi pengalaman daripada Betul. 2015 uh, berkenalan dengan Islam uh, apabila sampai ke Brunei Ustaz dan 2017 uh, memilih jalan ini Betul. Dua tahun itu adalah satu perjalanan yang pastinya Betul. menarik ya yeah. bersama dengan orang-orang Islam di Brunei bersama dengan orang-orang Islam uh, di apa Indonesia yang berada di uh, di Jepun ataupun orang-orang Malaysia ada tak uh, berkenalan dengan orang Malaysia Muslim uh, di Jepun uh, Encik hi sebelum masuk Islam. Sebenarnya saya tinggal bersama. Ah. Orang Malaysia. Dulu ya. Ada apa yeah. namanya roommate. Yeah, my uh Malaysian friends live in my house. Mm -hmm. <laughs> so, you know Masalah. Ya, ini pengalaman yang menarik ya. Betul. Rupanya rakan uh, bilik ya, maksudnya saya uh -huh. rumah itu adalah uh, orang Malaysia Betul. sendiri Betul. dan ini adalah satu perkara yang amat menarik untuk kita ketahui usahanya. Bagaimana sebenarnya uh, bercampur di antara Betul. satu sama lain ini bila fitrah itu ada, Betul. seperti mana Rajul مؤمن itu walaupun bercampur dengan pemimpin-pemimpin Firaun tapi kerana fitrahnya dia jaga Betul. maka kekal. Betul. Dan seperti Encik Haji, uh, mungkin Encik Kaji boleh berkongsi uh, if you can share your background ya latar belakang dan uh, bila bercakap tentang orang-orang uh, di Jepun adakah uh, cik Kaiji cakap tadi bahawa ramai didedahkan dengan berita uh, bad news ya berita tentang orang Islam jahat, teroris, ISIS dan sebagainya uh, bagaimana uh, adakah ianya hanya pada orang tertentu sahaja ya kawasan Encik Kaiji ataupun memang seluruh rakyat Jepun memang sukar mendapat idea tentang Islam yang sebenarnya ini Uh, sebenarnya sekalan mm, banyak kesempatan, banyak peluang untuk belajar di luar negeri atau mm -hmm. banyak orang Malaysia, orang Indonesia, orang Muslim belajar di Jepun dan bekerja di Jepun. Yeah. Jadi sekarang banyak kesempatan untuk berkomunikasi, to communicate mm -hmm. with the Muslim. So generation, you know, muda, young generation yeah. As a lot of opportunity to communicate. with a Muslim, mm -hmm. so now the young generation are, you know, are started to aware of, okay. you know, that Islam is just normal, just, you know, normal religion. Mm -hmm. But the situation, generation, generation oh. the older generation, it is still, you know, close-minded, mm -hmm. yeah, so masih uh, ada, apa namanya, difficulties. Yeah. in terms of islam or in terms of religion because religion itself is you know negative image or kind of a taboo topic in Japan Jadi bila Encik uh, KJ memilih Ustaznya untuk mengkaji uh, pasal Islam bercampur satu ya bercampur dengan orang-orang Islam tetapi bila uh, sudah pastinya mengkaji disebabkan uh, bukan semudah itu untuk beralih agama. Jadi dalam masa dua tahun itu satu dua perkara yang men menyentak ataupun mengejutkan to struck yourself uh, about uh, Islam as a religion that you really yang Encik kaji memang uh, betul, -betul uh, suka dan akhirnya Yes, this is the way for me to return back untuk kembali semula kepada fitrah Islam ini sendiri. Ya betul. Uh, apa namanya? Soalnya orang Jepun itu, I think ya, I think semua punya fitrah, fitrah. Yeah. Tapi nama saharnya ini. Orang Jepun itu hidup untuk bekerja. Aku yeah I think. But kalau baca Al-Quran kita bekerja untuk hidup. Kan hmm. hidup itu paling penting. Tapi kalau di Jepun semua bekerja dari pagi sampai malam. Hmm. Yeah. <laughs> Jadi mereka sudah penat ya capek capek terus ya enggak ada waktu apa namanya mikir ya tentang kehidupan atau cita-cita the dream atau the family they just you know focusing on the working from the morning to the late night midnight mm. so maybe uh maybe they need some you know opportunity to know more about the life to think about life yeah then we can go back to the allah subhanahu wa ta'ala Ya jadi ya. itu antara perkara yang betul. menarik perhatian Encik Haji Ustaz betul, ya. Betul, betul. Maksudnya ialah uh, orang Jepun ini kuat bekerja betul. ya ya tetapi rupanya bila fokus kerja-kerja-kerja itu menyebabkan capek sebentar ya. tadi ya penat kita rasa lelah dan uh, akhirnya bila bersama dengan Al-Quran ini betul. kita dapat kefahaman tentang hidup yang lebih luas ya dan itu yang menarik perhatian kepada uh, Encik Haji ini sendiri. Dan Encik Haji kita ingin pergi kepada halaman 472 di mana sebenarnya rajulu mukmin seorang individu mukmin pada zaman Firaun ini beliau bercakap ya berhujah dengan orang-orang di sekitarnya pada ayat 41 dan ayat 42 yang kita nak baca <coughs> kita nak ambil pelajaran dan lebih daripada itu nanti kita ingin bertanya kepada Encik Kaiji, apakah surah ataupun ayat dalam al-Quran yang menjadi kegemaran kesukaan yeah. favorite katanya? <coughs> tapi kita baca dahulu bersama dengan Al-Fadil Ustaz Tarmizi Abdul Rahman silakan uh, terima kasih kepada Ustaz Fazrul uh, saudara Cik Kaiji khususnya tuan-tuan dan puan-puan sahabat-sahabat Al-Quran ibu ayah yang dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala sekalian kita nak um, membaca ayat yang khususnya ayat yang berapa tadi Ustaz so Afas 41 dan 42 41 dan 42 <coughs> dan uh, Cik Kaiji ya dalam uh, <coughs> saya ada follow Instagram Cik Kaiji <coughs> ha, dalam uh, Instagram Cik Kaiji super Uh, Kaiji, Super Kokeji ya, eh, ataupun Kaiji eh. ya. Yeah. Ada satu post uh, masjid, eh, masjid Al Nur, uh, masjid Al Nur di Otaru. Oh, nanti saya. Oh, ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah. Otaru. Ya, yeah. yeah, maybe one day uh, saya safas kita semua uh, dapat ziarah masjid Al Nur di yeah. Otaru, uh, Insya Allah. <tuh> okay, jadi kita baca sekarang ayat 142 mm -hmm. halaman yang ke 472, Insya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم <applause> ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني وتدعونني Can we Oh my begitulah bacaan daripada ayat 41 hingga 42 daripada halaman 472 ya bagaimana rajul mukmin ini mengingatkan kepada kaumnya ustaz ya, ya ah, apa masalahnya hmm. ya, apa masalahnya what's wrong <laughs> okey aduukum ilan najah iaitu aku ini mengajak kamu semua adalah kepada keselamatan padahal kamu mengajak kepada kepada nar, kepada neraka dan aku mengajak ya kamu mengajak untuk kufur kepada Allah ya syirik kepadanya tanpa ilmu padahal aku mengajak kepada Al-Azizil Ghaffar kepada Yang Maha Perkasa Yang Maha Pengampun. Ini adalah satu satu uh, peluang ya satu dialog keimanan daripada pemimpin ini seorang rajul mukmin ini kepada orang-orang di sekitar Firaun dan pada waktu ini kita faham bahawa sebenarnya atas dasar ilmu atas dasar ilmulah seseorang itu beriman bukan atas dasar atas dasar teka-teka ataupun hanya membuat uh, telahan di dalam kehidupan dalam beragama dalam mendekatkan diri kepada al-azizil ghafar kepada Allah yang maha perkasa yang maha mengampunkan kesilapan-kesilapan kita. Jadi ini adalah pelajaran dan kita dapat belajar banyak perkara daripada Encik Kaiji sebentar tadi. Kita sebentar lagi akan berehat. Kita akan mendengar selepas rehat nanti apakah surah ya yang diminati menjadi favorite kepada Encik Kaiji selepas 5 tahun sejaknya yes, 2017 betul. kembali pada agama fitrah hmm. dan sekarang ni 2022 Sebab. 5 tahun ya bersama Islam bagaimana Encik Kaiji terus ya committed belajar dan juga bersama al-Quran menyampaikannya berkongsi aktiviti dakwah dengan masyarakat Jepun untuk sama-sama kita maklumi selepas ini jadi kita berehat sebentar kembali dalam Al Quran time baca faham amal insya-Allah Ramadan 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 ya Habib Ramadan Ramadan ku mohon usah pergi ku mohon usah pergi Ramadan menjengah kita hari ini tuan-tuan dan puan-puan dan 14 Ramadan ha bagi orang-orang yang benar-benar merindui kehadiran Ramadan kan kita pasti tak mahu kalau boleh biarlah Ramadan itu kekal selama-lamanya ha ataupun berjalan berterusan bukan sebulan sahaja kenapa kerana penuhnya rahmat barakah kan kurang marah kurang cakap tak elok kan ha itu tenang aja subhanallah itulah antara barakah ha, berada di bulan Ramadan al-Mubarak di samping banyaknya ganjaran yang berlipat ganda oleh Allah Subhanahu wa taala jadi uh, dapatkan original daripada Mahirzin uh, kita nak uh, bersama lagi uh, dengan saudara kita Cik Kaiji uh, nun di uh, Tokyo sana subhanallah uh, ada satu lagi gambar ni saya patikan uh, apa Cik Kaiji ya uh, dekat uh, Nasir al mur Mosk ini saya tak sure uh, dekat Japan ke atau dekat mana ni uh, Cik Kaiji. Oh bukan ni dekat luar negara eh. Sorry. Ada satu uh, ada satu picture uh, Nasir Al Mulk Mosque. Aha. Uh -huh. uh, is that Japan? yeah, Japan Japan. Uh, Jepun. Oh, no, Jepun eh. Oh, subhanallah eh. Uh, subhanallah. Ha. Jadi uh, subhanallah kita nak berkongsi sekarang lah. Banyak. Ya. Sekarang banyak masjid Jepun. Banyak masjid eh. Subhanallah. Berapa berapa ha. tu uh, jumlah masjid di Jepun sekarang ni, Cik uh, Kaiji? Uh, hampir 100. Wah. Subhanallah. Eh? kalau kita ber libur itu Sama -sama. amat seronok sebenarnya suka kita. Encik Allah. Dan mudah-mudahan nanti ada satu masa kan kita dapat menelusuri mm -hmm. kan permata-permata uh, ataupun cahaya nur uh, masjid-masjid rumah-rumah Allah Swt di bumi uh, Jepun insya Allah Taala. Jadi boleh tak uh, Cik Kajji kongsikan dengan kami uh, di antara surah-surah favorite, surah-surah favourite, uh, surah -surah favourite uh, Cik Kajji abang di di awal uh, ketika bersama dengan Islam ataupun sehinggalah ke saat ini ada surah-surah yang menjadi kesukaan ataupun uh, suka sangat dengan dengan surah-surah tersebut. Mungkin boleh kongsikan dengan kami. Insya-Allah. Uh, my favorite surah surah yeah. yang paling suka. Itu surah Asy-Syrah Asy-Syarh. Ya. Kalau baca surah ini, mm -hmm. Mungkin surah ini eh, permudahkan ya, permudahkan jalan kita meskipun ada kesulitan, difficulties, hal-hal yang susah. Subhanallah. Karena kita percaya Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita solat atau berdoa, only for Allah Subhanahu Wa Taala. He will answer to our ibadah, mm -hmm. right? Kita sebagai manusia, as human being, there is only little we can do to make it easy mm -hmm. tapi kalau kita percaya Allah Subhanahu wa taala put 100% trust to Allah Subhanahu wa taala he will insyaallah ease any difficulties or mm -hmm. something heavy from us that is why uh, we need to syukur bersyukur kepada yeah. Allah Subhanahu wa ta'ala terus kita we have to keep our taqwa to Allah Subhanahu wa ta'ala then Allah insyaAllah remove any difficulties the, any burden any hardship from us insyaAllah so kalau saya sedih kalau saya merasa berat Ya. Yeah. Saya selalu baca surat ini. Masya-Allah. Nanti saya jadi ya gembira, apa namanya? dimotivate ya. Motivate. Ya, yeah. masya-Allah. Encik K.G bila bercakap tentang surah Al-Shah Al mm. ya, nanti mungkin Ustaz Tar boleh bacakan boleh. sebagai hadiah bersama yeah. kepada uh, Encik K.G di, di mm -hmm. Tokyo sana. Betul. Uh, before uh, being a Muslim ya, sebelum menjadi seorang uh, Islam ketika hidup di bumi Jepun ya. Uh, Bagaimana Encik Kaiji kalau ada masalah sedih ke sebelum masuk Islam itu, bagaimana selesaikan masalah ataupun cara melihat masalah dalam kehidupan sebelum masuk Islam? Silakan. Sebelum masuk Islam. Hmm. Sebenarnya saya tidak tidak boleh mencari jawapan hmm. untuk masalah-masalah saya punya. Hmm. Saya punya. That's why I was really, you know, bingung I was so confused. If I had the problem, how we can improve or how we can overcome the problem? I have no answer. Tapi, ya Alhamdulillah setelah masuk Islam, kami sudah punya ini buku Al Quran Subhanallah. semua semua jawabannya ditulis di Al Quran ya, yeah, jadi ya, yeah, alhamdulillah sekarang ya yeah, kalau ada kalau ada masalah ada problem ya yeah, baca Quran terus semua jawab jawabannya sudah ditulis. Sudah ditulis. Like It's really easy and simple, right? Tapi sebelum masuk Islam saya tidak ada jawaban. Yeah, jadi nice. saya bingung. I'm confused. What should I do? And that's why sometimes orang Jepun bunuh diri ya. Yeah? Hmm. kalau terlalu capek atau nggak bisa ada tak ada apa namanya jawaban tak ada yeah. solusi yeah. uh, tujuan ya tujuan yeah. kehidupan The purpose of life Terima kasih. tapi 제... ya yeah, yeah. everything everything is written in this Quran ya yeah. Bang, bang mencase lu ucapkan pada encik haji ya menjelaskan uh, sebagai uh, sebenarnya penting Ustaz ya bagi kita yang sudah pun lahir dalam oh. agama Islam hmm. uh, quran ini memang berada di mana-mana ya sehingga kan kadang-kadang mungkin uh, kalau sedih ke tak sedih hmm. ke tak tahu uh, keliru ke tak keliru tetapi bila uh, encik haji perlu membuat pilihan ya hmm. untuk berada dalam agama Islam sebenarnya ada apa yang istimewanya hmm. dengan Islam itu rupa-rupanya jawapan kepada masalah-masalah yang ada itu memang benar ada dalam Quran dan surah Al-Insyirah sebentar tadi usanya. Sebenarnya amat melegakan. Betul. Melegakan rupanya bergantung kepada Allah itu adalah sebagai satu puncak yang dicari-cari oleh orang-orang di Jepun ya seperti mana Encik Kaiji dan sebenarnya bukan sekadar orang di Jepun, orang di Malaysia yang sudah pun lahir dalam agama Islam kalau ada masalah mesti nak kena cari juga sumber solusinya yeah. iaitu kembali kepada kuncinya Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tidak memang dia pun stres Betul. ya, makin lama makin kita lihat statistik di Malaysia ini uh, orang yang terlibat dengan stres, Betul. yang bergaduh, yang lempang orang apa sebagainya itu ber meningkat men bertambah-tambah dan kita perlukan Quran untuk untuk dibaca, dijadikan sebagai panduan. Surah Al-Insyirah bersama dengan Ustaz Tarmizi untuk uh, hadiah di tengah-tengah ini Masya sebelum Allah. kita berakhir Ustaz ya untuk ya. Encik Kaiji di bumi Jepun. Terima kasih Al-Fatih Safaz, Encik Kaiji, tetamu kita. Khususnya tuan-tuan dan puan-puan di bayar sekalian. <coughs> Mungkin sekejap lagi kalau ada masa lagi boleh Encik Kaji kongsikan kepada kita. Mm -hmm. Macam sekarang ini dalam suasana tarawih ataupun Betul. berpuasa ini bagaimana agaknya? Tarawih mm -hmm. di Tokyo, <coughs> suasananya, berapa rakaatnya, imamnya macam mana kan? Mungkin sekejap lagi lah boleh Encik Kaji share dengan kita insyaAllah. Surah Al-Insyirah, halaman yang ke-596. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فاذا فرغت فانصب والى ربك فارغب صدق الله العظيم segem gitulah bacaan daripada surah al insyirah surah yang ke-94 ustaz ya yang menjadi surah favorite kepada encik kaiji di sana di Jepun ya. sana di Tokyo uh, kerana ia adalah sebagai satu jawapan ustaz ya bahawa yang memudahkan uh, hati kita yang hmm. sempit sebenarnya dalam hidup kita ini bukannya kerana pelbagai ujian yang melanda tetapi kerana hati kita itu yang uh, sempit yang boleh dilapangkan oleh Allah Taala dan Uh, Allah menyatakan uh, Allah akan naikkan ya status nabi dan juga Allah akan ingatkan sebutkan nama nabi sama juga kepada kita Allah akan naikkan status kita uh, nama kita di sisi Allah Subhanahu taala apabila kita kembali kepada Allah Subhanahu taala dan bagi setiap kesusahan ada kesenangan bagi setiap kesusahan ada kesenangan dua kali ustaz Betul ya diulang cik haji ya mungkin cik haji uh, bila melihat ayat ini uh, suka disebabkan ia adalah satu pujukan ya satu satu nasihat daripada Allah Subhanahu taala untuk menguatkan kita bahawa sebenarnya for every difficulty ada paling kurang the minimum of two easiness easy ya satu dua ke kesenangan yang Allah sedang berikan dan itu memberi kekuatan kepada encik haji kepada orang-orang Islam yang memahami kepada kepada surah ini jadi bila encik haji memahami tentang konsep ini encik haji menyampaikan uh, perkongsian dakwah dimaklumkan di Olive yang Muslim Tokyo dan juga Islam Zemi Mungkin Encik Kaiji boleh kongsi sikit apa aktiviti dakwah perkongsian yang Encik Kaiji ya. laksanakan dalam masa lima tahun sudah kembali ke agama fitrah ini. Silakan. Okay, uh, sekarang saya cuba berusaha menyebarkan ide Islam, idea of Islam. Tapi eh, kalau orang Jepun dengar agama, agama itu sendiri, respons mereka itu tidak baik. Ya, yeah, uh, because religion topic is a kind of the tabu in Japan tabu. So kita biasanya tidak cakap tentang agama sendiri. So our dawah is focusing on the find Islam through activity and people. Sebenarnya saya juga sama waktu saya berkenalan berkenal dengan Islam. Saya kenal Islam lewat orang-orang Brunei. Bukannya saya kenal Islam dari agama Islam sendiri. Mm. Jadi, saya first time saya jumpa Islam lewat kebaikan orang Brunei. So, we make a community where Muslim and non-Muslim can join together. So, now, young generation di Jepun semakin ya tertarik kebudayaan. negara asing juga contohnya boleh belajar di di negara asing banyak orang muslim ada di Jepun alhamdulillah so now uh, more and more chances chance to meet islam or muslim in Jepun so uh, what we want to say is you know the japanese people know islam through muslim or through their deed or say So we Muslims have to, you know, do good behave, good word, then they will see us, then they will understand. They will get to know about Islam. And this is our idea of the activity for Dawa in Japan. Yeah. So thank you very much, uh talking about um, muslim yeah. ya encik uh, kaiji dan juga orang-orang Jepun uh, mungkin awalnya tidak mahu bercakap tentang agama kerana Betul. ia adalah satu topik yang sensitif tabu in in Japan tetapi dalam masa yang sama bila encik kaiji cakap bahawa uh, apa uh, melihat kepada orang-orang muslim Betul. ya di Brunei di Indonesia Malaysia Sebenarnya orang-orang di Malaysia pun selalu melihat bahawa orang-orang Jepun ini amat-amat bertamadun, amat baik akhlaknya. Kalau di stadium itu mereka akan kemaskan sampah-sampah yang ada ataupun cara menghormatinya itu amat-amat so, bagus okay. ya, punctual apa sentiasa tepat masa dalam berjanji. Kalau train itu mesti on time. Jadi, dekat sudut mana sebenarnya yang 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 diperhatikan oleh Encik Kaiji dan orang-orang Jepun bila berinteraksi dengan orang Islam sebenarnya. Hmm. Maybe orang Jepun sebenarnya punya apa namanya good manner, good manner, and hmm. then maybe the kind of education. Okay. Oh so, yeah, uh, we have in you know, that kind of Uh, common sense in Japan, but it 's only in you know, the manner Not it 's uh, only about manner okay, got it 's <laughs> mm. uh, the difference between you know Malaysia or in Japan, but you know even though we have a good behave what's the important thing is Nia? Mm -hmm. near. Mm -hmm. Intention. Yeah. Why we have to do this? Because of Allah Subhanahu Wa Taala. Mm -hmm. We Muslim have in this kind of sense, uh, this kind of the common sense, but in Japan, we don't have. So even though they have been good behave or punctual, or jaga perjanjian. Yeah. Mm, but this is a difference. I mean, we cannot see the the you know, inside of the heart. But this is the big difference, Nia yeah. and Iman. Yes, this is yeah, I, uh, my. ...tentang niat ataupun iman tadi itu. Ia adalah satu perkara yang amat berharga. Dan uh, bila uh, Encik Kaiji sudah masuk ataupun berada dalam agama Islam... Uh, ...sudah dapat melihat perbezaan tersebut. Cuma bagi orang Jepun sebenarnya bila mereka uh, menepati masa... ...menghormati orang lain, uh, menjaga kebersihan... ...sebenarnya niat mereka itu berdasarkan pengalaman Encik Kaiji. Lah, sebenarnya ya. buat itu apa motivasinya berbanding kalau orang Islam buat ini kerana kita nak mencari redha Allah Subhanahu Wa Taala ya ada juga yang buat kerana manusia ya tapi sudah tentunya ajaran al-Quran ini buat kerana Allah uh, no matter what ya di mana sahaja kalau orang Jepun ini segala kebaikan yang ada itu apa motivasinya sehingga dapat berakhlak dengan baik uh, dan dikagumi sebahagian muslim juga sebenarnya motivasinya untuk um, The idea, the, I mean, the motivation is not to disturb other people. Ah, okay. Okay. So if, in Japan, if we disturb other people, it's a kind of the shame. Wow. So, you know, shame is you know, not good in Japan. Mm -hmm. So to avoid the shame, we do good. So we do, we do good for other people, not... buat Allah di behind pendapat. Subhanallah. Itu adalah poin yang Betul. yang amat jelas sebenarnya dalam ayat 58 uh, muka surat 473 kita ingin membaca ustaz ya. Yep. Sebenarnya bila uh, jawapan diberikan oleh Encik Kaiji ini dia membukalah perspektif bahawa sebenarnya ada sahaja orang yang berbuat baik kerana manusia, tak hmm. nak mengganggu manusia. Uh, tetapi lebih tinggi daripada itu ialah kerana kita tidak mahu mengganggu Allah Betul. ya ataupun kita nak buat kerana Allah. Kerana itulah uh, punca Allah yang Maha Pemurah Maha Penyayang yang memberikan yang memberikan kepada kita dan penghargaan daripada Allah itu sudah tentunya lebih besar berbanding dengan penghargaan manusia. Kadang-kadang kita buat baik ustaz ya. Ada orang tak cakap terima kasih, kita pun kecewa Betul. dan kita pun rasa saya nak apa? stres dan juga akhirnya ada yang sampai membunuh diri Betul. kan dalam satu rumah tangga ayat 58 untuk kita baca bersama untuk kita memahami lebih lanjut lagi betapa permata yang hadir uh, iman yang hadir pada Encik Kaiji pada kita semua sesuatu yang perlu diambil peringatan ayat 58 Ustaz. terima kasih Fadil Ustaz Fazrul, uh, Encik Kaiji dari Jepun dekat Tokyo sana, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sahabat Al-Quran yang dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala, kita nak baca ayat yang ke seterusnya ayat yang ke-58 di halaman 473. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَمَا يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ ولا المسيء قليلا ما تتذكرون صدق الله العظيم Subhanallah azim ayat yang ke-58 dan orang yang buta tidak sama dengan orang yang melihat, orang yang beriman dan mengerjakan kebajikan tidak sama dengan orang yang berbuat kejahatan, hanya sedikit sekali pengajaran yang kamu ambil. Sebenarnya ayat ini ustaz ni menceritakan tentang bagaimana cik Kaiji menyatakan tadi betul. tak sama orang yang nampak daripada mata hati betul. dengan yang kita nampak daripada mata kasar saja ya maksudnya dianggap sebagai buta disebabkan mata hati ini betul. nampak niat penting betul niat dan juga buat purpose nya kerana Allah penting kerana kalau buat kerana manusia dia membutakan hati kita dan Allah menyatakan orang beriman beramal soleh ini tak sama dengan orang yang buat kejahatan betul. kalau dalam buat baik di luar mm -hmm. tapi dalamnya juga buat kerana kerana manusia dia juga boleh membawa kepada kepada keburukan ya perkara yeah. inilah yang perlu ambil bukan tadzakaron tapi tatadzakaron maksudnya kena extra <laughs> uh, effort untuk uh, usaha yang lebih untuk mengambil pelajaran ini dan saya ucapkan terima kasih kepada encik Kaiji yeah. yang sama-sama sudi berkongsi pada hari ini saya uh, terkesan dengan perkongsian Encik Kaiji Kaiji sebentar tadi bahawa uh, buat kerana Allah ini adalah suatu perkara yang amazing yang membawa ketenangan dan saya ucapkan terima kasih kita harap berjumpa lagi encik ya, Haji pada siri pada masa-masa yang akan datang insya insyaallah insya. dan di hujung ini saya menjemput Ustaz Tarmizi ya. untuk kita membacakan doa insyaallah nasi ustaz fadz a'udzubillahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا الله ويا رحمن ويا رحيم. أنبو إلى دوسا يا الله. أنبو دوسا دوسا يا الله. ما مرتوى كمي يا أرحم الراحمين. يا الله يا رحمن ويا رحيم. في رمضان إني يا الله كيمهن هن يا الله. agar dikurniakan terus kesihatan buat kami ya Allah agar dapat kami meneruskan baki-baki Ramadan ini dengan penuh ketakwaan kepadamu ya arhamar rahimin hmm. Allah ya Allah wa ya Rahman wa ya Rahim pertemukan kami dengan malam al-qadarmu ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi baraka wa Walhamdulillahi <Sessizuk> Rabbil Alamin Amin ya Rabbil Alamin Moga-moga Allah mengkabulkan doa kita Dan terus kita dapat menghargai Permata iman yang ada Yang Allah bekalkan Sebagaimana dikongsikan oleh Encik Kaiji Kadir Wada sebentar ha. tadi yang kita doakan kita dapat lagi terus menghargai iman dalam tabung gerakan Al-Quran satu perjuangan ya Encik Kaiji lima tahun bersama uh, bersama dengan Islam Berjuang dan kita juga ingin berjuang dalam tabung gerakan Al Quran ini untuk kita sebarkan kita yakin bahawa dengan aktiviti yang dilaksanakan ia memberi kesan kepada masyarakat seluruh dunia Insya Allah kita bertemu lagi dalam Al Quran Time halaman baru esok baca faham amal Insya Allah.